วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะด้วยเกาะThis name is Razed. Today, my friend, we gotta continue the gameplay called Resident Evil 4 Part 8. Yeah, sebelum video ni bermula, macam biasa, jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3K like untuk aku sambung series ni untuk ke Part 9. So, mari kita imbas kembali. So, part lepas kita dah jumpa Ashley. Ashley pun dah fight dah, dia punya halangan. So, kita dah jumpa, dah jalan untuk ke masuk terowong bawah ni kan. Kita dah berada dekat kasa dekat tower tu, so kita dah perbaiki semua gear-gear tower tu untuk kita lepaskan ke next level. Dan kita pun dah fight Wolverine, dah dua ekor lah tu. Nasib baik lah, hampir mati tu, hampir mati lah juga mereka tu. Jadi tanpa masa, mari kita teruskan kita punya gameplay. Okay, alright, 3K like untuk part yang seterusnya. Alright, saja biar susun sikit kan. Let's go. Okay, climb up. Climb up ada apa? Oh dia, dia sini ya, dia, dia seram pula. Oh, rehab. Lagi bahasa apa? Okay, mari kita combine lo. Combine rehab. Oh, stop nazim. Dia buat macam receiver tree, pandang-pandang mata merah. Aku tak suka. Gaya. Bukan, aku ingat tu. Aku ingat mahkamah. Uish, aku rasa Resident Evil 4 ni lagi seram lah daripada game yang lain. Dia punya feel ni takap kan. Serius lah, apa tu? Aku takut. Okay. What the heck? Woi. Woi. What the heck is this? Yes. Okay. Oh, stop Azim. Oh my god. Okay, set time to be, you know? Aduh, dia pergi shutdown pula. Astaghfirullahaladzim. Tak cakap banyak. Tak cakap banyak. Kan, tak cakap banyak kan. Aku fobia. Aku guna aturan roket launcher. Apa nak jadi. Okay guys, so kita roket launcher dah tak ada. No. RPG dah tak ada. So tahu lah kan. Kita tengok lah macam mana perjalanan. Aku rasa yang tu boss kot. Susah dia macam. Aku tengok macam assassin mana. Seram tu. Belah lu. Ni kat mana? Nak tengok.
Jom tengok. Ni apa? Tak ada apa pun. Patut kan tempat ni yang dia persedia ni, patutnya fight dengan dia tu kot. Tapi aku bunuh dengan RPG. Mampus lah. Mampus nak dia pun AD lah. Kira save aku punya ni ya. Save aku punya ammo guys. Fashion. Operate guys. Mari tak operate lu. Turun bawah lu. Hasta la vista, baby. It seems that Salazar is having difficulty taming the American pig. Oi, panggil pig. Salazar had his chance. Siapa pula ni? Krauser, go get the girl. Krauser? Oh, and dispose of this swine while you're at it. Consider it done. Oi, Zohar, consider it done. Krauser. Macam military lah. Jangan hantu dah. Jangan zombie dah. Aku tak boleh tengok muka zombie. Save. Kita save. Apa-apa kita save tu. Wajib tak save. Wajib tak save. Wajib save. Okay, kita dah sudah sampai ke destinasi kita. Alright. Hello. Oh, what are you buying? Ambil dulu. Kat sini ada kotak-kotak boleh dipecah ke? Ini dia. Ini dia. Duit. Duit, yes. Yes, yes. Yes, I really like. Welcome. Nak beli bazooka. Got some rare things on sale, strange. I want to sell. Selling? I want to sell, eh? I want to sell, stranger. Is that all? Thank you. Aku simpan dulu sebab aku rasa boleh cari benda buying? Ni. What are you buying? Cari part-part yang seterusnya. I want to buy a rocket launcher. Stranger. Letak saja. Sekali dengan weapon tu dah besar kan kita punya inventory. Thank you. Just in case lah kita jumpa lagi boss macam tu. Aku tak suka tu. Mampus dekat situ. Save dulu. Save successful. Patut aku beli scope untuk rifle sniper. Tendang lu. Ha. Mati. Ah, pecah balang. Ha? Pecah balang. Ada buat apa ini eh? Ha? Dia buat pergalian haram ah sini. Boy. Tak apa ni zombie. Tak apa ni zombie. Zombie yes. Okay, let's go. Boleh tembak ke? Tak boleh. Pantang nampak benda macam ni. Ingat kaya. Pecah pula. Alamak, ramai lah. Jatuh. Mana eh? Baik, pecah bala boleh. Pecah bala. Pecah bala. Tolonglah. Pecah bala. Tak pecah bala lagi. Alah, reload pula. Dia gelap pula. Tendang lu. Bala duk bawah. Ah, mampus. Ya, aku tengok bawah ada orang. Ula furasayo.
Ooh, that's it, that's it, huh? Oh, ure serese yo? No, no, no. Astro sar yo yo podo. Astagfirullah. Nak tembok ke tu? Tepi, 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 tepi. Aku takut, takut. Alamak. Okay, okay. Kita jumpa Mas Disney. Kita jumpa Mas Disney. Bukan makan topeng lah. Aku tahu time-time ni musim COVID. Tapi bukan mask yang tu lah. Oi, gila weh. Apa pecah pula ha? Haa, duk main mereka lah apa tak? Ni raya tak sampai lagi. Aku tahu lah raya tak jadi tu ni kan. Tapi jangan lah. Hei. Oh, dah cukup dah. Ni apa? Dah cukup dah tenaga berhad. Cik, wah. Full Lazarus, yo? Nak kena sepak kan dengan tu, ha? Bising kan, bagi salam. Mati, mati. Dengan pisau. Malu kan? Haa, malu lah, kuasa. Ambil malu, hampa duk gali mas kan, bayar aku ke apa? Kalu. Let's get it. Apa benda tu? Ui, game car. Ulamo, dia buat flip. Elok timing. Patutnya dah lari dah track tu. Dia tak masuk dah track jalan tu. Alamak. Alamak. Walamak. Rujuk kan? Ha, nampak kan? Pecah bye. Kita buka dulu benda ni. Okey. Standby, confirm ada setan nak main. Bukan nak kata lah, tapi aku rasa betul. Aku dah cakap dah. Aku dah cakap dah. Hai, panjang domo. Pecah bala. Pecah bala. Pecah bala. Pecah bala. Pecah bala. Ha? Pecah bala. Ah. Apa benda depa ni? Taklah cakap aku padu. Okey. Dah. Apa nak main apa nak parti sini ya? Parti main ni. Masih ni kot. Ra. Alamak. Janganlah keluar setan-setan pula benda tu. Jangan dua blok benda tu. Ah, sibik. Sibik. Jogan aku nak habis kan. Oh, dia bagi duit. Oh, 10,000. Bapak banyak. Oh, apa ni? Apa ni? Alright. Tepi. Pecah kan, dah jalan dah. Oh, dia jalan tu je. Jatuh lu, ha? Dia jatuh lu. Ha, nyusah korang. Wih, aku dapat peluru Magnum ke? Aku dapat peluru Magnum, guys. Ya, reload dulu. Oh, pom. Oh, maksimum ni. Maksimum ni ya, guys. Okay, tak. Apa? Itu yang kita mahu. What? The freaking head. Hello, assalamualaikum. Apa ni? Ambil blue. Boleh tekan? Sekejap lagi lah.
Dua ekor. Dua ekor. Dua ekor weh. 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 Mampus. Okey. Buat lagi ke? Buat lagi ke? Weh, buat lagi kau, weh, tolonglah buat lagi. Aku nak buat lagi. Oh. Oh my god. Oh my god. Nak lagi bodoh. Nak lagi bodoh. Nak lagi bodoh. Eh, terbang lu. Terbang lu, tak berani aku. Oh my god. Perlukah aku guna kat dia ni RPG? Perlu ke guys? Tak tahulah, tak tahu, tak tahu. Mana dia? Oh! Memang taklah bro. Memang taklah bro. Tembaklah muka, tembaklah muka. Tak, tak boleh weh, tak ada efek. Oi, jap, jap. Alamak. Oh, ah, ah. Tama, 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 tama. Okay, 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 okay. Aku nak fight macam mana? Peluru pun tak ada. Ada tu ada lah. Okay, okay, okay. Naik tablet, naik tablet. Naik tablet, naik tablet. Naik tablet, naik tablet. Ah, terbang lu, terbang lu. Alamak, dia buat blok-blok ni. Alamak, alamak, alamak. Weh, macam mana nak fight dia ni? Tak boleh nak buka dah benda tu. Tak boleh operate. Babu dia ni. Okay. Jangan cakap tak mati lagi lah. Oh, mati dah. Okey. Lepas ni aku nak beli RPG saja. Lepas ni aku nak beli RPG saja. Easy. Tapi dia pun tak tahu lagi kekuatan butterfly macam mana. Aku yang shotgun dah habis buru. Ada satu lah juga. Nak isi dulu penjata ni. Relax dulu, relax. Kita isi dulu. Ai. Bila masa aku dah perlu banyak tu? Tiba-tiba. Oh, shotgun banyak bodoh. Aku tak pasal. Shotgun banyak gila. Ha? Shotgun banyak weh. Kan berlambak gila. RPG stepek kat benda tu. Susah tu. Shotgun lagi kan. Oh lemak bunyi macam. Bunyi benda tu pula. Alamak, kat sini pula. Apa hal ni? Demai dah waktu he. Tak rasa, tak rasa. Oh, tak rasa, tak rasa, tak rasa, tak rasa, tak rasa. Babi sakit bodoh benda ni.
Bodoh lah, aku nak pergi mana? Mana jalan dia? Sia-sia je mampu ini. Sia-sia kalau aku mampu ini. Ah, aku tak boleh eh. Kena combine dulu. Combine dulu. Lari dulu. Buat apa gila ni? Buat apa dah sini tu? Hah? Tak boleh lagi? Aduh, lalat, lalat banyak ni. Nyamuk etis ke semua ni? Ui! Ui! Oi, ui, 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 flashbang dulu, flashbang dulu. Ui! Flashbang dulu, flashbang dulu. Maaf! Ui! Aku nak mati dah betul-betul. Aiyah! Dia kung fu kan aku? Aku yang boleh kung fu tau. Ui! Ayuh. Tepi! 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 Alamak! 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 Ayuh, ayuh, alamak! Babu! Alamak! Tak kena! Tak kena pulak! Babu! Aku sakit lah tau. Green eye buat apa? Ada ke, ada lagi ke apa? Aku dengar setan cakap belakang ber ber ber. Waduh. Oh, apa ini? Oh, apa ini? Ha? Apa ini? Ada lagi main? Ada lagi? Press. Okay. Apa ni? Apa? Buka apa ni? Ui, cahaya kebenaran. Dilek dulu. Dilek dulu. Mati dah, mati dah, mati. Jangan, jangan tak, cakap tak mati lagi lah guys. Mati, tak mati. Tak mati lagi. Aku dah, tak mati lagi. Tak mati juga dia ni ya. Tak mati juga dia ni ya. Mati juga sekarang. Mati sekarang. Oi, oi, what the heck? Ah, mati. Matilah sekarang. Oi, babu ni. Bagi aku ambil pistol peluru ni. Lagi ke? Duduk diam-diam boleh tak? Ya ha, mati cepat kan siapa? Kau pernah tembak dengan aku. Ada lagi ni baik, bawah oi. Bawah ni, bawah oi. Ya. Oi, bawah oi, seram pula aku. Elok dulu. Flashbang ni aku rasa kelemahan dia pun flashbang kan tau. Baling-baling dia pun jadi macam panas. Panas! Too light. Where is the freaking too light? Pula game ni pun bagilah petunjuk sikit-sikit dah tak banyak pun. Macam aku kaya ingin sangat pun nak ada petunjuk macam tu. Wah, lelah kalau boleh nak sangat kan. RPG lebih sikit lah. Ah, ada sini kan. Kita combine. Sekejap lagi lah, sekejap lagi. Kalau kita jumpa Red Hook lagi function kan. Dia main dah, dia main dah. Aku dengar bunyi lalat tu, aku tak ada. Ha ni apa benda ni? Cahaya, yo. Ui, macam Power Rangers pula aku rasa game ni. Serius lah, bagi cahaya. Amboi. Confirm ada. Aku dah cakap dah. Alamak.
mampus lah daripada jatuh depan aku. Pegang aku ya. Alamak. Aku nak guna flash bang. Oh, mampus. Bagi je. Bagi buta lu. Wuih. Wuih, babu dia pun. Babu dia tak boleh, tak boleh. Wuih. Aku balik kat mana? Aku balik kat mana? Aku balik kat mana? Sekarang ni aku sakit. Alamak. Alamak, sakitnya. Banyaknya. Sakitnya banyaknya. Aku tak ambil lah. Aku masuk dulu. Masuk dulu lah. Dia pun main berani main. Berani main. Aku tak mau ambil lah. Peluru-peluru kat belakang tu. Macam bodoh tu. Ui, hampir kena weh. Hampir kena weh. Serius lah. Kat tengah tu dia berhenti. Okey. Barulah tak ni tu weh. Okey, tak perasan. Mana aku nak tahu game ni pun licik. Duh, nampak dah. Boleh lalu ah. Okey, boleh lalu. Boleh lalu guys. Alhamdulillah boleh lalu guys. Aku ada RPG ke? Oh, berarti ada guna dah belum. Dah guna dah guys semua tu. End of chapter 4, right? Save dulu, save. Normal, kita save dulu. Nice lah, kita ada progress guys. Bapa nak nyamuk tu semakin melampau dah. Dah lah, terbang macam nyamuk Aedes. Macam grasshopper pun dah tak. What are you buying? Dia ada dekat sini pula. Memang beli RPG eh aku. Apa lagi ni ada? Ronda dulu. Ui, apa ni? Surat. Letter from Ada. Ui, ada Ada one. Once a plague egg hatch, it nearly impossible to remove it from the body. But if it before hatch, then it can neutralize by medication. If it does hatch, you might be able to get it out by surgery before it turns to an adult, but it won't be easy. There are a high chance you won't survive the operation. Ui. As far as I know, the girl was injected with the egg before you. Her time is ticking. You should prepare yourself for the worst case scenario. Wow. Come. Kita jual. Got some rare things on. What are you selling? Aku ada 72. Magnum Blue Wolf. Sedap weh. What are you selling? Is that all? Thank you. Is that all? Thank you. Thank you. Selu. Thank you. Simpan dulu. Simpan dulu satu. What are you buying? Just in case lah. Tamu ayah ni. What are you buying? Rocket launcher wajib. Stranger. Panjau mok. Okay. I like it. That's how we do. Thank you. Nak beli scope rifle. Stock rifle. Semi auto punya scope. Is that all? Okay.
so settle yang ni. Aku nak what are you buying? Nak tune up ni butterfly punya firepower. Is that all? Thank you. Itu macam okay. Game seram ni sebenarnya. Dia punya aura ni macam tu. Zaman PS2 lagi lah. Aku dah budak. Tak ada rasa chan nak main game hantu-hantu. Aku ni kira dah prepare. Siapa pedah ni kita nak. Takkan kita nak masuk tempat ni lagi. Kalau kita jumpa boss, kita try satu bullet butterfly lah guys. Satu lah jadi lah. Kita tak boleh nak take down dia macam assassin lah. Ni apa tu? Apa dengar? Apa dengar weh? Bunyi macam orang mengaum tu. Kan? Buka lu, tak boleh buka. Depa nak kena mati serentak apa? Mampus lah apa? Mampus. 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 Mampus lah. Hai. Pancin lah grenade. Depan. Oh, pecah terus pala. Kadang-kadang kita guna grenade for the right occasion eh. For the right moment eh. So kita save bullet lah. Sekarang ni kita kelemahan kita peluru. Kita kuat ada something ada bagi. Offer a sacrifice to the lion. Sacrifice to the lion. Aduh. Dia main sacrifice pula ke time-time je ni. Bodoh ni. Wih. Cara Leon naik pagar tu macam flawless gila bae. Tak apa, zombie semua dah mampu eh. Takut pula aku. What the. Sekejap, kita tadi ada beli scope untuk. Oh, jauh nanti scope tu. Oh. Okay. Alright, alright, I love it. Ni apa ni? Uphead raise the offering to the lion. Yang kita nak menghadap sekarang ni offering ke lion. Apa benda? Bunyi apa? Oh. Tak boleh lah, tak ready benda-benda ni. Macam tak logik. Ya. Gaji bodoh. Gaji bodoh. Gaji. Gaji boy. Awak tak nampak. Awak kita nampak benda ni. Okay. Awak dapat main ni. Agarrenlo. Eh, laju ni. Baik aku tembak track tu. Oh, reload tu. Baik, terbakar. Okey. Memalukan.
มามาสบายโอเคเดินดัดแต่นี่ก็ได้จีแม่ใช่ไหมไปกินหลับพวกเราตัวอารมณ์ที่อากูเนี่ยกำลังพิสูจน์จะต้องไปมัดสายสักทีจอดแล้วน่าไม่ให้กูจะไปด่าลูกเราบอกแต่กันเนาะจอดด้วยแต่กันเนาะวุ้นด้วยไอ้ยาจะไม่ให้สกายลี่อ่ะดาสกายลี่อ่ะ guys บาตูนะรูดapa gergaji tu bug ke? Alamak. Pecah pula bapak dia. Ha. Sekali ya guys. Sekali ya guys, tolonglah. Mati. Mampu hang. Tak mati. Allahu Akbar. Tengok. Tepi lah. Astaghfirullahalazim. Ha. Alamak, babun. Pecah. Woo, woohoo. Babun. Nah juga. Kak, jangan lagi saya ingat kak. Tolong kak, agak pakcik. Lihat dulu pakcik. Pakcik. Oh my god, aku pergi buang tangga. Lepas tu, bodohnya. Alamak. Ha? Weh apa? Weh semua nak tukar duit. Payah lah. Payah je ni guys. Matilah bu. Mati. Yang tu yang sakit tu. Tolonglah ni lah. Bodoh lah reload pula. Tapi yang gaji tu. Elok-elok lah. Yang gaji tu kan. Dia makan butterfly tau. Dia makan butterfly kan tau dah. Tak mati. Gila. Ni gaji ni tak makan kan butterfly. Uish. Jadi. Aku dah serang ni. Kena tune up lagi ni. Tak boleh. Saya dah reload dulu. Ha. Cantik. Okay. Okay, banyak kotak yang kosong. Kita dah ambil key to the mine. Bomb. Okay.
เดี๋ยวนี้มาติงหาปีดิปัดดันมึงก็เด้อสู้กับที่นี่ก็จะติงเก็บปะรู้ลมปัดรู้ยังมัมพุสเราจะดูว่าเราจะทำยังไงดีอ่ะยาวโย่เด้ฮะทำยังไงBanyak tenggorok sini bang. Banyak tenggorok lepas tu banyak mah pula tu. Okay. Jom. Jom marah ke hadapan. Ah, sedapnya ini. Tak tahu betapa nikmat yang jumpa benda ni.Bila saya siap lah. Ni kompan saya siap. Okay. Yang penting kita ada RPG ya. Itu memang kena. Tak ada, aku tak ada. I see. Alamak. Belakang aku jaga. Oh, si baby bodohnya. 450 belakang. Oh, I'm panic.I'm panic right there, bro. I'm panic. Tapi kan, bila kita setiap kali kita tekan nak tengok weapon, rasa selamat lah. Macam kecil alu nak guna apa, senjata apa. Oh, ada barang sini ya. Jangan lupa, guys. Untuk kita aja. Dah lah, kotak barrel ni sama yang color dia jadi.Ah, sedapnya guys. Oh my god. Oh my god. Memang sedap lah. Memang sedap di pasaran. Lagu pakai Ariu. Wuih, aduh baik. Macam biasa. Biasa, kita combine lah. Combine lah. Tak apa lah, apa. Hijau tu kita jumpa red herb dulu. Kita pasang saja tu. Okay, oh function.Okay. Aku nak buat apa? Kena tembak ke benda tu? Aduh, kena tembak ni. Aku rasa ni.Dia tembak pun tu. Gila tu. Aku tembak benda tu ke? Nak pergi mana sekarang ni? Harap-harap aku tembak kena guys. Kita mau pergi depan masuk dalam ni.Babun di depan ni. Jenis tak relax. Jenis tak relax guys. Jangan baling gapar pakcik. Alamak, peluru habis lah pula untuk ni. First time kan, free handgun ni. First time kan untuk peluru habis ni. Dapat relax. Alamak, aku nak hampir kena guys. Aku nak hampir kenaAlah babu ni kena juga. Kena juga.
Tapi nasib baik gaji tu tak baik bodoh. Aku nampak gaji depan mata aku bodoh. Ah, nasib baik. Alah, dia masuk dalam raga aku pula. Apalah, mampus tu kan? Tak apa, mampus tu kan? Tak apa. Dia mampus masa jatuh dalam raga, tak apa. Ah, nasib baik. Cover. Aku pantang benda ni masuk dalam aku punya benda tu. Aku pantang dia tu masuk. Aku pantang dia tu masuk. Ui. Pantang, pantang. Pantang betul dia masuk. Oh, tunduk lu. Bodohnya. Haram. Okay, guys. Kali lah guys. Guys, jatuh guys. Cut. Oh my god. Susah lah bodohnya mereka ni. Oh my god. Ni dah jumpa ke? Dah jumpa dah guys. Alhamdulillah. Allah Azim. We got the sacrifice stone. Kita jumpa untuk buka gate. Apa bodoh tu. Oh my god. Load dulu guys. Kita load dulu. Load dulu. Okay. What we gonna reload? Okay. No. Okay. Atas harap-harap ni exit ya. Oh. Okey. Kita rot kita pusing balik ke? Oh, tu dia guys. Ui, yo, dekatnya. Nice. Ma mesti lalok. Kena guna pakai dululah. Okay, this is dah setakat situ saja Resident Evil 4 Part 8. Jadi kalau hampir suka video ni, nak tengok lagi, aku sambung series ni. 3K like untuk video ni. And I see you dudes in the next video. Bye.